Cek enjin kereta korang naik macam tu, pening kepala bos, risau sensor apa lagi yang masalah tu bos. Ini dia, kita scan saja pakai OBD scanner ni, memang betul-betul terpadu bos. Tak perlu bawa pergi ke kedai, korang pakai alat ni saja boleh detect error apa yang naik tu bos. Cuba korang tengok betul-betul. Yang ni korang pasang cucuk dekat ECU kereta yang bawah steering tu, dia boleh baca sehingga 30V bosku. Memang terbaik, memang terpadu bos. Lori pun boleh detect ni. Korang cek dekat Beko ni, harga murah sahaja, memang mudah bos.